Cikgu tengah tekan record. Cikgu nak share screen sekali. Okey, dah record. Okey, kalau ada buku teks, kamu boleh buka buku teks muka surat 30, page 3. 30 dan 31. Ah, betul. Page 30 and page 31. Ya. Yeah. Okey, dah. Dah. Okey. Ah, siapa yang dah baca cerita ni? Sebenarnya sebelum ni cikgu bagi cerita ni suruh kamu baca homework. Ah, siapa yang dah baca? Saya dah baca. Dah baca? Yang lain dah baca belum? Belum? Belum. Haa, jomlah kita baca balik. Okey. Cikgu buat gila-gila lah, boleh? Kaishi, start. Mr. Donkey. Mr. Kaishi. Daripada tajuk, from the topic. The Brain Magician. Okey. Mr. Donkey. Mr. Cat, Mr. Rooster. Okay, we have four characters here. The first one is Mr. Donkey. Mr. Donkey ni keldai. Tengok, donkey dia berdirilah. And then, second one is Miss Dog. Dog ni apa? Anjing. And then we have Mr. Cat. Cat pula apa? Itu kucing. Kucing. And last one, we have Mr. Rooster here. Rooster ni apa? Rooster tu. Ni gambar apa ni? Ayam. Ayam. Ayam jantan kita panggil rooster. Okay, boleh? Boleh. Okay, then sambung Kaishi, one day, a group of animals named Jabbar. They wanted to become musicians. Okay. One day, a group of animals left their farm. Satu hari, one day, a group of animals. Ni a group of animals lah. Satu kumpulan animal. Animal tu apa? Animal ke? Animals tu apa? Animal ke haiwan? Haiwan. Satu kumpulan haiwan left their farm. Keluar daripada dia punya ladang. Daripada dia orang punya reban. Ladang lah. They wanted to become musicians. They. Kenapa guna they? Sebab dia orang ramai. Ramai kita panggil they mereka. They tu mereka. Mereka maksudnya ramai. Ada empat kan ni? One, two, three, four. Sebab tu kita guna they sebab ramai. Kalau seorang-seorang je, Mr. Donkey je. Kalau kita nak sebut Mr. Donkey seorang je, kita sebut it ataupun he, lelaki kan. Tapi sebab ni binatang kita sebut it. Tapi sebab kita sebut ramai, kita sebut they. Okay, they wanted to become musicians. Diorang nak jadi musicians. Musicians ni apa? Muzik. Ahli muzik. Tengok ni diorang pegang alat muzik ni yang kita dah belajar sebelum ni. Kan? Okay. Number two, Izzy Ken, sambung. Number two. On the way there's some... Burglar. Breaking into farmhouse. Farmhouse. Okay, on the way, dalam perjalanan dia keluar tu, they saw a burglar. They saw. Saw ni past tense bagi see. Tengok ni. Dia nampak apa ni? See. Dia nampak apa ni? A burglar. Burglar ni perompak. Penyamun. Perompak penyamun. Tengok dia masuk ikut mana ni? Ikut tingkap. Orang lain masuk ikut pintu. Sebab dia ni bukan rumah dia. Bukan farmhouse dia. Sebab tu dia tak boleh masuk ikut pintu. Dia tak ada kunci. So dia masuk ikut tingkap. Nak rompak. Tingkap pun dah kunci?
breaking into a farmhouse. Inilah masuk pecah masuk rumah ni. Okay. Next, number three. Adrian. Adrian boleh baca? Read. They started to play music. Good. They made different noises. They made different sounds to scare him. They started to play music. Jadi bila dia nampak orang tu nak pecah masuk, dia cubalah nak halang kan. Tapi bahayalah, dia tak boleh nak lawan perompak tu. Jadi they started to play music. Diorang pun mula main apa? Main music. Diorang buat bunyi music. Bila main music ni ke? So bunyi dia tu kuat. So they made different sounds to scare him. Bila dia bunyi kuat, bila bunyi bising kat situ, orang lain semua dengar. Burglar dia takutlah scare him. Takutlah dengan bunyi bising. Perompak tu takutlah. Bila bunyi bising, nanti orang semua tengok dekat situ. Bila dia takut, dia buat apa? Number four, kita cikgu nak baca. Wait. Wait, Kaisi. Cikgu nak Alim baca. Alim baca number four. Muka surat apa? Muka surat berapa? Muka surat 31. Boleh tengok dekat skrin juga. Dah, Alin. The number four. Okay. The burglar was frightened by the strange music. Okay, he ran away. Bukan he ran away. He ran away. Okay. Menyanyi terus. Okay. The burglar was frightened by the strange music. Macam cikgu cakap tadi, bila music tu kuat, bila music bising, dia takutlah orang tengok dia kan. So dia takut. Tu yang dia sebut sini, the burglar was frightened. Frightened ni takut. Takut sama maksud dengan scare. Scare dengan frightened sama maksud. By the strange music. Dia takut dengan bunyi music tu. He ran away. Dia pun lari, ran. Tengok ni gambar dia lari. Last one, number five. The villagers were afraid, the brave musician became famous and performed everywhere. Okay, bukan performer. Perform. Kaisi, perform. Kaisi? Perform. Perform. Bukan performance. Okay. The villagers were grateful. Jadi orang kampung ni pun bersyukur sangat-sangat. Berterima kasih. Sebab kalau tak, barang-barang dia kena curi. Perompak tu tak jadi nak curi. Sebab dia dah lari tadi kan. So dia pun bersyukur, dia berterima kasih. The brave musicians became famous. Ahli-ahli muzik yang empat orang ni, bukan empat orang lah, empat haiwan ni. Empat haiwan ni jadi terkenal, famous. Siapa yang famous ni? Diorang lah. Cikgu tak famous. And perform everywhere. Jadi diorang pun lalu dipanggil untuk buat untuk persembahkan dia orang punya muzik di merata tempat. Sebab dah famous kan, pergi sana pergi sini semua orang kenal. Okay, boleh? Faham cerita ni? Faham. Okay, kalau faham, cikgu nak kamu jawab soalan. Boleh? Soalan. Soalan. Cikgu buka sekejap. Yalah tu. Okay, let's look here. Nampak? What do we have here? We have Miss Dog. Miss Dog. Mr. Donkey. Mr. Donkey. Mr. Cat.
Ha, ni karakter-karakter yang kamu belajar tadi, empat betul? Empat haiwan sahaja. Empat haiwan yang watak utama tadi, yang kita belajar tadi. Ingat eh, ingat eh. Ingat watak ni. Okay. Are you ready? Kita nak mula soalan. Okay. Okay, match the characters. Ha, ni tambah apa? Nombor satu. Miss Dog. Miss Dog. Okay, kita tengok betul tak? Okay, betul. Number two. Mr. Cat. Mr. Cat. Let's check. Betul tak? Betul. Number three. Mr. Rooster. Mr. Rooster, are you sure? Yes. Let's check. Good, betul. Last one. Number four. My donkey. Bukan my donkey, Mr. Donkey lah. Okay. Okay, good. Ha, laju. Oh, senang rupanya soalan ni eh. Senang lah. Laju je semua jawab betul. Okay, next. What did the animals want to become? Ha, diorang animals musicians. Tadi tu, pampat tu, laju betul jawab. Baguslah kelas ni, pandai. Betul ke nak jadi doktor? Tak betul. Tak betul. They want to be a teacher. Betul? No. They want to be musicians. Yeah, yes. Or they want to be firemen. No. So they want to be musicians. C. Betul. C. Good. Number two. How did they chase the burglar away? Macam mana dia burglar tu? They played random sounds. Okay, they made different sounds. Betul ke? Betul ke? They made different sounds. Betul ke ni? Ha. Lain. Tengok lain. Okay, tengok lain dulu eh. B. They made an alarm. C. Betul ke? Tak tahu. Tunggulah habis. They made a bread. Dia orang buat roti. Ini dulu. Ataupun D. They made a snowman. Cikgu. A. Betul? A. Are you sure? A. They made different sounds. Betul tak? Tak tahu. Kan dulu. Betul lah. Baru izinkan seorang jawab, cikgu tu biar yang lain. Yang lain rasa jawapan dia mana? Ha, jawapan mana? Ha, mana? Mana bagi tahu cepat. Izinkan pilih A, betul ke A? Saya pun cakap A sebelum Alim pun cakap A. Alim ke Adrian tu? Tak, saya. Alim. Ha, Adrian. Okay. Adrian. Alim. Okay, let's check. Kita tengok jawapan dia. Betul tak A? Okay. Betul. Betul. Saya dah agak dah. Number three. Name the musical instruments. Namakan alat muzik yang diorang mainkan. Apa alat muzik ni? Apa dia ni? What is this? Number two. What is this? Number two. Number three. What is this? Number three. Banjo. Last one. Violin. Last one violin. Okay. Kita tengok yang nombor satu dulu. Number three. What is this? Ni apa ni? Apa ni? Kompang ke? Kompang ke ni? Kompang. Kompang tak ada. Dia punya loceng tepi ni. Tambourine. What's this? Sebelah tu lah. Tambourine. Okay, kita tengok betul ke tak eh. Betul. Tambourine. Next. Yang bawah ni. Rekod. Bawah ni apa? Flute ke? Recorder. Flute ke recorder?
Flute ke recorder? Let's check recorder. The answer. Recorder. Flute lain. Flute dia main melintang macam tu. Dia lain sikit tapi dekat-dekat sama dah. Bagus juga sebab kamu pun kenal juga flute. Bagus juga Tigo, tu. Tigo. Yeah. Nombor tiga, gitar. Gitar. Betul? Confirm? Betul. Confirm. Gitar. Senang kan? Semua kenal gitar. Number four. Number four tak kenal. Violin. Violin. Good. Semua betul. Baguslah. Okay. Dah. Cikgu ingat kamu tak boleh nak jawab sangat. Cikgu buat latihan sikit je untuk kamu hari ni. Senang lah. Semua senang. Amboi. Okey. Jadi sebenarnya latihan tadi tu ada dekat muka surat 32. Okey, cuba tengok muka surat 32. Dah tengok muka surat 32? Dah. Okey, sekejap cikgu nak share screen cikgu lagi satu. Malam tadi abang kata nak buat homework tu kita. Okey. Cikgu dah buka muka surat 32. Mana 32? Cikgu kan. Okey. Apa yang cikgu nak kamu tengok dekat sini? No. Kita nak buat sama-sama. Tapi kamu tak boleh buat dekat dalam buku teks tau. Kamu kena buat dekat buku tulis. Boleh? Nanti buat dekat buku tulis. Salin balik. Tulis nombor je. Macam ni nombor satu. Tulis satu ke, I kecil ni. Tulis siapa? Yang pertama ni siapa? Siapa nama dia tadi? Nama cat. Pertama ni cat ke? Ni Miss Dog lah. Pilih Miss Dog. Dia bawah nombor satu tu. Bawah nombor kita pergi nombor dua dululah. This one. Nombor tu. Nombor tu ni apa? Nombor tu. Sampai. Mr. Rooster. Mr. Tak muat pula. Sana. Bawah lah. Rooster. Nombor tiga. Nombor 3 Anak ada kelas. Kasihlah besar sekejap Nombor 3. Kasih besar, sini besar. Besar. Dah besar dah. Okay. Mr. What is this? Mr. Donkey. Mr. Donkey. Tulis Mr. Donkey. Okay, last one. Last one. Mr. Cat. Mr. Cat. Okay, kamu tulis dekat buku tulis kamu macam ni juga tau. Tulis. Tulis nombor satu, tulis satu roman ni je. Terus, tak payah lukis. Nanti kamu lukis Miss Dog, tapi nanti gambar macam kucing pula. Tak sama. Tak payah lukis. Tulis je jawapan tau. Okay. Boleh? Boleh. Number two tadi kita dah jawab. What did the animals want to become? They wanted to become musicians. So kamu tulis tempat kosong, musicians. Salin soalan. Ni pun Salin. Jawapan pun Salin. Boleh? Banyak sikit menulis hari ni. Boleh ya? Hello. Mana saya boleh tahu kita tu? Musicians. Number three. How did they chase the burglar away? Tadi dah sebut. How did they chase nombor the burglar apa? Away? They made different. They made different apa? Different sounds. Okay, number four. List the musical instruments in the story. Tadi kita dah buat. Yang pertama tadi apa? Yang pertama apa tadi? Tambourine. Tambourine. Terus tulis jawapan. Tambourine number 2. Gitar. Number 3. Recorder. So, kita mana tu? Number 4 tadi apa? Salin dekat buku tulis. Buku tulis.
Kan cikgu dah sebut salin dekat buku tulis. Okey, dah. Kamu akan jawab. Kamu jawab macam cikgu jawab ni nanti tau. Ni jawapan dia. Boleh? Boleh. Okey. Sekarang cikgu nak kamu buka buku aktiviti muka surat 39 pula. Hari ni banyak sikit menulis. Tanya-tanya. Ni. Muka surat 39 buku aktiviti. Dah buka ke? Terang buka ni. Apa-apa? Cepatlah. Weekend kata main game. Game mana boleh lambat-lambat nanti kalah. Dah. Dah buka? Dah. Okey. Latihan yang ni pun cikgu nak kamu buat. Tulis hari. What day is today? Friday. Tulis Friday kat atas. Jom buat terus pun boleh. Buat sama-sama dengan cikgu. What date is today? Hari ni berapa hari bulan? 6. Berapa hari bulan? 6 hari bulan 8. 6 bulan 8 2021. Okay, jom terus buat sama-sama. Dia suruh buat apa? Read and write. Read and write. Jadi kita dah baca dah. Dah baca dah buku ni. Cerita ni. Sekarang ni dia dah tak susun cerita ni betul. Kita yang kena susun balik. Mana nombor satu? Kita nak mula dengan yang mana satu? Gambar yang mana? Kita nak mula dengan gambar A ke B ke C ke D? Tiga. Saya nombor satu nak gerak. Nombor satu ni nak pergi mana? A ke B ke C ke D? Tak tahu. Mana boleh tak tahu? Tadi dah baca. Cuba tengok buku teks, buku surat. Cikgu. 30. Cikgu. Number one. Kita tengok balik muka surat 30. Number one. Tengok. One day. Ni gambar dia. One day, a group of animals left their farm. They wanted to become musicians. Jadi, gambar yang mana tu? Gambar D. D. Jadi kamu tulis D tu dekat nombor satu. Tulis. Jom kita tulis sama-sama. Buat sekali. Kamu tulis dekat buku aktiviti kamu. One day, comma, a group of animals. Kaishi? Buat Kaishi? Dah buat ke? Left their farm. Tak muat sambung bawah. Titik. Okay. Dah ke? Dah ke? Nak kena pemadam. Cepat. Alim okey ke? Okey. Dah siap? Kita nak pergi number 2. D ni dah. Kita potong lah. Jangan pilih D lagi. Okay, number 2. Number 2 gambar yang mana? One day a group of animals left their farm. Lepas tu? A ke B ke C? B. B? Oi, terus habis. C, B, C. C, okay. On the way, they saw a burglar breaking into farmhouse. Okay, kita tulis dekat bawah tu. On the way. Hey. On the way, comma, they saw a burglar breaking into
a farmhouse. Titik. Okay. Potong juga. Dah siap potong juga. Dah ke? Okay, cikgu tunggu sekejap. Ha, kamu tulis siapkan. Kaisi, Kaisi buat tak? Mana Kaisi ni? Kaisi buka mic. Buka mic. Ya, ya. Ha, dah siap? Tak boleh. Ha, okay. Dah ke? Kita nak sambung nombor tiga. Lepas on the way, they saw a burglar breaking into a farmhouse. What's next? Lepas apa? Adrian, lepas tu apa? Adrian, tak dengar. Buka mic. Adrian, buka mic. Tak dengar. They make different sounds to scare him. Okay, they make different sounds to scare him. Ataupun huruf A. Okay, jadi kamu tulis dekat bawah. A. They made. Okay, kau dah siap. Ah, dah siap. Check jawapan dengan cikgu punya. Nah, nanti hantar gambar tau, Kaisi. They made. Ya. Yeah. Nombor satu dan oh, nak tulis semua ke? Tulis semualah. Hai. Bukannya selalu buat BI. Ha, seminggu sekali, dua minggu sekali. Ha. Tulis banyak sikit. Tak payah, tak payah. Kalau tak larat, ha, buat sikit-sikit tak apa. They make different sounds. Ha, cikgu dah lupa dah. They make different sounds to scare him. Tulis. To scare him. Titik. Okay, macam biasa. Kalau dah siap, potong. Ah, okay, last kali. Ah, sebab tinggal yang ni je, B je. Ha, B lah. Betul dia. The villagers were grateful. Number four. The villagers were grateful. Okay, boleh? Boleh? Semua dah siap ke? Semua dah siap ke? Apa tak larat tu? Izikin tak larat? Itulah main game lama sangat. Izikin main game berapa lama? Lama juga dah. Ah, ini baru buat latihan sikit tak sampai setengah jam dah penat. Kena siapkan dulu baru boleh main game balik. Okey, dah siap semua? Alim? Alim boleh? Sama tak jawapan dengan cikgu Kaisi? Kaisi, jawapan kamu sama tak dengan cikgu? Kaisi? Ha. Check your answers. Sama tak dengan cikgu? Sama. Ha, sama. Kalau sama maksudnya betul lah. Nanti cikgu akan tanda right dekat sini. Right. Net, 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 net. Bintang. Itu cikgu punya. Cikgu punya. Ha, nanti kamu hantarlah kamu punya gambar. Kerja. Nanti cikgu tanda. Cikgu simpan. Boleh? Okay. Boleh semua? Boleh. Okay. So, hari ni kelas cikgu sampai dekat sini saja. Cikgu nak tanya, kamu ada apa-apa nak tanya ke cikgu ke? Tak ada. Siapkan dulu kena makan eh. Tak ada. Semua faham eh? Boleh ikut eh kelas cikgu? Boleh. Ha. Ha, baru nampak muka cikgu kan? Ha, dua. Cikgu muka ada dua. Cikgu muka ada dua. Yelah, cikgu buka satu komputer, satu tab. Ha, nak ajar kamu. Okay. So, kalau tak ada apa-apa nak tanya cikgu,
Okay, cikgu nak ucap terima kasih. Thank you kelas sebab join kelas cikgu hari ni. Jangan lupa siapkan homework tadi. Buku teks muka surat 32. Tahu? Tulis dalam buku tulis. Jangan tulis dalam buku teks pula. Jangan conteng buku teks. Ah, betul. Boleh? Dengar tu. Ah, dengar tu. Ha, buat. Boleh? Boleh. Okey, tak kalau tak ada apa-apa nak tanya, cikgu habiskan kelas kat sini. Thank you kelas. Thank you. Thank you. Thank you.